kasih. Lagi yang Lucy sebelah kanan saya, Minat. Ada Serdang Gulung. Lepas pokok sana, Serdang. Oh, ada lagi. Hmm. Baik, terima kasih Datuk Pengerusi. Satu perkara saja saya nak sentuh, B29 Kementerian Tenaga, 010,200 tenaga dan teknologi hijau. Saya ingin membangkitkan persoalan bahawa sektor tenaga ini adalah sektor strategik negara. Dia menyentuh soal kepentingan keselamatan negara dan sebagainya. Sebab itu, kementerian ini mempunyai tanggungjawab besar untuk merancang dan mengawal bagi memastikan supaya sektor strategik negara kita ini akan dapat dilindungi, dan perlindungan itu lebih kepada perlindungan untuk kepentingan negara dan juga masyarakat dan rakyat dalam negara kita ini. Persoalan yang saya nak bangkitkan ialah berkaitan dengan isu yang telah pun dimuktamadkan semalam berkaitan dengan penjualan EDRA anak syarikat milik 1MDB kepada CGN Group daripada negara China, iaitu syarikat asing yang telah berjaya mengambil alih anak syarikat 1MDB, yang bertujuan penjualan itu adalah untuk menyelesaikan rasionalisasi penyelesaian kepada masalah beban hutang yang terpaksa ditanggung oleh 1MDB. Isu pokok Datuk Pengerusi yang saya nak bangkitkan ialah kerana syarikat ini memiliki EDRA ini memiliki 5 loji jana kuasa tempatan di samping 8 loji di peringkat antarabangsa. Jadi 5 loji jana kuasa tempatan ini, saya tidak pasti sama ada termasuk apa yang dibangkitkan oleh bahan baru tadi, iaitu track 4B, iaitu turbine gas di Melaka dan juga projek solar. Dan kalau ini termasuk, bermakna bahawa kepentingan strategik negara kita ini sedang dikawal, selepas ini akan dikawal oleh kepentingan-kepentingan asing. Dan kalau saya lihat bahawa ada beberapa analisa yang dibuat, apabila berlaku ini, bermakna bahawa 18% aset penjanaan tenaga elektrik di negara kita ini akan dimiliki oleh syarikat asing. Syarikat ini dimiliki oleh kepentingan-kepentingan asing. Jadi ini suatu yang sangat membimbangkan kita. Saya tak bimbang persoalan tarif elektrik, apa yang dibangkit oleh rakan saya daripada Jolobu kata tadi. Sebab tarif elektrik ni tak ada syarikat asing pun memang duk naik. Tanpa syarikat asing, tanpa pemilikan syarikat asing pun tarif elektrik naik. Tapi persoalan yang saya nak bangkitkan ialah kerana 5 loji jana kuasa tempatan yang ada ini yang akan dimiliki, iaitu melalui IPP-IPP yang telah pun dimiliki oleh EDRA. Ini Datuk Pengerusi, saya nak dapatkan penjelasan daripada pihak kementerian. Apa perkiraan kementerian boleh bersetuju bagi Suruhanjaya Tenaga? Mula Suruhanjaya Tenaga bersetuju, kementerian nampaknya tak berapa bersetuju, dan akhirnya nampak kementerian bersetuju dengan keputusan untuk membenarkan pemilikan 100%. Saya bukan soal pemilikan 100%, itu satu isu lah. Pemilikan 100% walaupun jawatankuasa pelaburan asing asalnya menghadkan 49%, sedang 49%, tapi itu sudah dilanggari. Tapi isu pokoknya ialah di dalam pemilikan itu mengandungi sektor strategik negara. Saya nak berbalik kepada tahun 2005, kalau tak silap ingatan saya, ya 2005. Apabila kerajaan menjual kepentingan hospital pantai kepada Parkway milik Temasek Holding, iaitu milik kepentingan asing Singapura. Pantai hospital ini adalah hospital swasta yang dahulunya dimiliki oleh anak kepada Tun Mahathir, kalau tak silap ingatan saya. Kemudian seorang tokoh Cina dalam negara kita ambil alih, kemudian jual kepada Parkway Temasek Holding ini daripada Singapura. Dan masa dijual itu dijual bersekali dengan pemilikan yang diperolehi, iaitu konsesi pengswastaan yang telah diperoleh oleh Pantai Hospital ini, iaitu konsesi berkaitan dengan syarikat Formema, anak syarikat kepada Pantai Hospital itu, iaitu pemeriksaan medical check up untuk pekerja-pekerja asing yang disyaratkan setiap tahun. Pekerja asing ini mesti
mendapat pemeriksaan kesihatan. Dan Formema, iaitu syarikat yang dimiliki oleh Pantai Hospital inilah yang menguruskan. Dan satu lagi ialah Medivest, iaitu syarikat yang telah mendapat konsesi pengswastaan daripada kerajaan untuk support service bagi hospital-hospital kerajaan sebelah selatan. Sebelah selatan dibagikan selatan, utara dan juga timur. Jadi dia dapat sebelah selatan. Jadi bermakna bahawa diberikan kepada Parkway, syarikat milik Singapura itu bersekali dengan konsesi. Akhirnya timbul kekecohan, bantahan daripada pihak. Tetapi penjualan itu sudah pun berlaku. Dan akhirnya saya nak quote beberapa kenyataan yang dibuat oleh pemimpin kerajaan pada waktu itu. Termasuk Paguh pada waktu itu, saya tak ingat dia sebagai, bukan lagi Timbalan Perdana Menteri pada waktu itu, Paguh. Paguh juga bersetuju supaya disemak semula perjanjian tersebut. Menteri Pertahanan sekarang ini, pada waktu itu saya tak ingat menteri apa, tapi dia jawatan Ketua Pemuda UMNO pada waktu itu, yang masih menjadi rakan sejawat saya pada waktu itu. Pada waktu itu beliau menyatakan, saya quote kenyataan beliau, iaitu bahawa Ketua Pemuda UMNO Datuk Isyamuddin memberi amaran bahawa penjajahan tidak semestinya hanya dalam bentuk ketenteraan dan budaya. Dia merujuk kepada isu pemilikan Parkway ke atas hospital pantai yang memiliki konsesi pengswastaan yang saya sebutkan tadi. Maknanya ini satu penjajahan. Saya tidak tahulah sekarang ni apa pendirian Menteri Pertahanan sekarang ini. Mungkin pada waktu muda, darah muda, mai tua dah jadi lembek. Ya. Betul. Ini yang pokok senda ni, kalau dia kata sikit jadi panjang, kalau panjang jadi sikit. Saya tak kata sikit, saya kata satu perkara, ya. Satu perkara tu panjang. Tolong ringkaskan. Pengerusi, saya nak dapat pandangan dari pokok senda. Dengan penjualan sektor yang begitu strategik kepada pihak negara asing, adakah ini juga bermakna satu MDB itu dah gagal dalam objektif yang utama? Satu MDB itu ialah untuk restruktur semula energy sector dalam negara ini. Ya, saya bersetuju. Terima kasih. Betul, saya bersetuju. Menunjukkan bahawa MDB gagal. Kegagalan MDB ini terpaksa ditanggung oleh kerajaan, oleh negara. Saya nak balik kepada isu yang saya bangkit tadi, iaitu penjualan pantai hospital kepada Parkway. Akhirnya bila berlaku kekecohan, kerajaan pada waktu itu bersetuju mengarahkan khazanah beli balik daripada Parkway. Kita jual dengan 312 juta. Kita beli balik 800 juta. Parkway untung atas angin hampir 500 juta. Kemudian bukan khazanah yang menguruskan hospital ini. Khazanah lantik pula Parkway untuk menguruskan hospital pantai ini dengan bayar fee kepada dia. Dia untung berganda-ganda. Apakah mungkin nanti apabila kerajaan lambat perlahan untuk menyedari tentang kepentingan perlindungan sektor strategik negara kita ini, akhirnya bila sampai satu peringkat dia sedang baru nak ambil alih pula. Ambil alih, bawa keluar duit lagi untuk beli daripada CGN group daripada negara China ini. Jadi bagi saya bahawa ini sangat berbahaya. Dan apa jaminan saya nak minta ialah apa strategi perlindungan kepada sektor strategik ini, dan apa jaminan keselamatan negara tidak disabotas oleh syarikat asing yang mengawal kepentingan sektor strategik dalam negara kita ini. Ini kalau syarikat asing sabotaj itu, ini saya tak pasti sama ada IPP sekarang ni masih mendapat subsidi daripada kerajaan ataupun tidak. Saya tak pasti, ya. Tapi kalau masih dapat subsidi, jadi apakah IPP yang ada yang dimiliki oleh EDRA ini akan terus mendapat subsidi bila dia terlepas kepada syarikat asing? Tapi itu bukan isu pokok. Isu pokoknya yang Mohd Menteri ialah pemilikan asing sektor strategik negara. Mana boleh? Apakah kita nak mengulangi kesilapan? Apakah kerajaan tak belajar daripada kesilapan kita menjual, membenarkan pantai hospital jual kepada Parkway? Tiba-tiba ada kepentingan di dalam pantai hospital itu konsesi pengswastaan. Sedangkan sama juga ini, apatah lagi ini syarikat kerajaan. Syarikat yang kerajaan yang ada kepentingan sektor strategik negara. Saya mohon penjelasan daripada pihak menteri. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri.